Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Salam sejahtera. Tuan-tuan dan puan-puan, hari ini saya nak kongsikan kepada anda part 2 bagaimana cara untuk kita deposit duit kita ke dalam akaun iTrade menggunakan smartphone. Adakah anda dah bersedia, tuan-tuan dan puan-puan? Kalau anda dah bersedia, jom kita mulakan. Tapi tunggu dulu. Mungkin ada daripada kalangan viewer ni yang belum ada akaun CGS-CIMB daripada AA Team. Jadi, anda contact nombor ni, anda boleh buka akaun pelaburan saham di Bursa Malaysia melalui AA Team CGS-CIMB Johor Jaya. Okey? Jom kita mulakan. Jadi bagi yang belum download lagi apps iTrade ni, anda boleh download di smartphone anda sama ada di Play Store ataupun di App Store. Okay? So anda kena download dulu baru anda boleh mulakan pelaburan. Tapi kalau anda download, anda tak register, macam mana nak melabur kan? So contact nombor ni balik kan untuk buka akaun saham. Okay? Contact nombor ni. Right. So jom kita tekan. Okay. So dia akan letak user ID anda, password anda. Kalau anda dah buka account daripada AA Team CGS-CIMB, kita akan bagikan ID anda, kita bagikan password anda. Okay. So masukkan ID anda. Jadi dia ada beberapa cara lah. Dia boleh gunakan fingerprint anda ni. Okay. Anda punya ni lah. Okay. Boleh masukkan ataupun tekan. So kita login. Okay, dia akan keluar macam ni. Okay, dia akan keluar nama anda. Okay, dia akan keluar indeks Bursa Malaysia. So bagi yang belum ada, cepat-cepat buka. Rugi anda tak mulakan pelaburan anda di Bursa Malaysia. Jadi macam mana cara untuk kita deposit duit? Macam mana cara kita nak deposit duit menggunakan smartphone? Jadi anda hanya perlu tekan, okey, nampak tak ada tiga button ke macam ada dekat dashboard tu, kat belah kiri hujung tu, okey, anda tekan. Okey, dia akan keluar juga nama anda. Okey. Anda pergi dekat bahagian, okey, anda pergi scroll kat bawah, nampak tak deposit and settlement tu. Okey, anda tekan tu. Okey, anda tekan. Anda tekan deposit. Okey, anda tekan deposit. Right? Tekan deposit. Okey, dia akan keluar summary of client deposit. Dia akan keluarlah nama anda. Okey, account number anda. Okey. Sekarang dia keluar date from. Anda perlu tekan online cash deposit. Online cash deposit. Okay, tekan. Jadi bila anda dah tekan online cash deposit, dia akan keluar baliklah nama anda. Dia akan keluar account number. So dekat situ ada CIMB click. Okay. Saya nak anda tekan FPX sebab FPX lebih cepat lah. FPX lebih cepat. Dekat CIMB click tu pun boleh juga anda tekan. Tapi saya prefer untuk anda tekan FPX. Okay, tekan FPX. Okay, anda tekan open recipient, select bank anda. Okay, bank apa anda guna? CIMB kan? Contoh. Semua bank anda, ada boleh tengok tu. OCBC Bank, Public Bank, RHB Bank, UOB. Okay, Bank Rakyat, Bank Muamalat, Bank Islam, M-Bank, LM Bank, Afin Bank. Okay, Agro Bank pun ada. So, tekan CIMB. Kalau anda ada CIMB klik, tekanlah CIMB klik. Biasa kita, kebanyakan orang ada CIMB lah, kebanyakan. Okay, tekan CIMB click. Lepas tu anda tekan yang anda ni anda dah baca lah dan anda bersetuju, okay, dengan term and condition, apa condition dia. So anda masukkan berapa amount yang anda nak laburkan. Kan ada orang cakap nak melabur saham ni perlukan modal besar. Tidak, tuan-tuan. Anda boleh tengok video-video yang saya dah kongsikan, okay, mengenai saham, berapakah modal dan perlu saham. Okay, serendah 5 sen pun ada, serendah 50 sen pun ada, 5 sen, 50 sen, ada bermacam-macam saham ada. Okay, misal kata anda nak deposit RM1,000,
Okey, sen ni pun anda kena tulis. Kalau ada 50 sen ke 10 sen ke, kalau tak ada tekan kosong-kosong. Seterusnya, okey, bila anda tekan, anda nampak ada confirm, anda tekan confirm. Okey, tekan confirm. Jadi dia akan pergi pada step yang kedua, iaitu fund transfer. Okey, dia bagi tahu trading account anda, okey. Deposit RM1,000. Anda nampak tak trading pin tu? So trading pin tu adalah ketika anda buka akaun bersama AA Team CJSMB, kita bagi anda punya user ID, kita bagi anda punya password, kita bagi trading pin. So trading pin ni digunakan untuk anda deposit duit dan untuk anda tekan buy and sell. Anda nak beli satu saham, anda kena masukkan juga trading pin. So penting trading pin ni. Masukkan trading pin. Okay, tekan submit. Dan sekarang anda tengok dia dah pergi pada CIMB Click punya tu. Masukkan user ID anda, masukkanlah password anda. Okey, pastikan masa anda masukkan tu detail yang betul. Dan cara yang kedua adalah anda boleh terus pergi kepada CIMB Click anda, anda terus tekan nombor ni. Okey, ni adalah nombor. Kalau anda tengok di skrin anda ni, ni adalah nombor daripada akaun CGS CIMB. Pastikan nombor yang anda masukkan tu adalah nombor yang betul. Cara yang ketiga adalah anda pergi ke bank, mana-mana bank lah yang ada mesin CDM tu yang untuk masukkan duit tu. Anda masukkan duit anda, anda tekan juga nombor akaun CGS CIMB. Pastikan nombor yang anda masukkan tu daripada akaun CGS CIMB. Bila anda dah pastikan confirm betul, anda ambil receipt tu, anda screenshot dan bagi kepada AA Team CJSMB. Kalau anda tak tahu, anda boleh contact nombor ni lah. Yang penting kalau anda menggunakan cara kedua dan ketiga, anda kena screenshot receipt tu dan berikan kepada AA Team CJSMB. Baru duit anda akan di-approve. Macam saya katakan, biasanya sehari. Maksud kalau anda masuk hari Senin, dia akan masuk, duit tu akan ada dalam akaun iTrade anda pada hari Selasa. Maksudnya memakan masa selama satu hari. Okey, jadi kalau anda ada persoalan ataupun pertanyaan, anda boleh tulis di ruangan komen. Kalau anda nak tahu lebih lanjut, follow saya di Facebook page CGS CIMB Putra Nur Syahlam. Jadi itu saja untuk konten pada hari ini. Sekiranya anda ada pandangan dan cadangan, tulis juga di ruangan komen. Jadi saya Putra Nur Syahlam. Assalamualaikum. Peace you.